surah yang ke-34 iaitu surah Saba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafah. wassalamu wa ala ibadihi alladhi nastafa Muslimin muslimat In dirahmati Allah sekalian bertemu lagi kita di dalam siri Sejenak Bersama Kalam Allah. Episod kita kali ini kita akan membahaskan surah yang ke-34 iaitu surah Saba, surah yang diturunkan di Mekah mengandungi 54 ayat. Secara umumnya di dalam surah ini Allah Taala menceritakan tentang pengingkaran orang-orang Quraisy terhadap hari kiamat mendustakan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu juga Allah Taala menceritakan bahawa Allah Taala telah memberikan rezeki yang sangat banyak kepada manusia sama ada kufar ataupun orang-orang Islam semuanya diberikan rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala begitu juga Allah Taala menceritakan di dalam surah ini penamaan surah ini sebagai surah Sabak di mana Allah Taala merujuk kepada negeri Sabak yang Allah Taala berikan kemewahan yang luar biasa dan kemakmuran yang sangat-sangat luas dan besar tetapi akhirnya mereka itu kembali melakukan syirik kepada Allah Subhanahu wa taala setelah daripada kewapatan Nabi Sulaiman alaihis salam dan juga penduduk-penduduk negeri Sabah itu dimusnahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kembali kepada fokus utama kita iaitu pengingkaran orang-orang Quraisy terhadap hari kiamat. Jadi pengingkaran terhadap hari kiamat, hari kebangkitan itu adalah sangat jelas daripada golongan kufar sama ada kufar Quraisy ataupun kufar uh, falsafah, uh, ahli falsafah, uh, sama ada falsafah dahulu ataupun falsafah moden segelintir daripada mereka itu menafikan kebangkitan. Orang kufar zaman Nabi SAW, mereka menafikan kebangkitan kerana bagi mereka, apabila kita ini sudah mati, sudah ditanam, hancur menjadi tanah, menjadi debu, maka mustahil untuk dibangkitkan kembali. Dan begitu juga kepercayaan sebahagian agama yang mengatakan bahawasanya manusia ini akan terus hidup ha, dalam bentuk reinkarnasi. Maknanya sekarang ini hidup sebagai manusia, apabila dia melakukan kebaikan, maka nanti dia akan dimatikan dan ruhnya akan dimasukkan ke dalam jasad orang-orang yang baik ataupun semangat-semangat uh, spirit yang baik dan sebagainya. Kalaulah dia ini sewaktu hidup dia itu melakukan kemungkaran, kejahatan dan seumpamanya, maka nanti dia akan mati dan rohnya akan dimasukkan ke dalam seumpama haiwan yang tidak disukai dan seumpamanya. Begitulah uh, secara asasnya. Jadi orang-orang Quraisy itu mereka menafikan hari kebangkitan. Kerana apa? Kerana mereka tidak mempercayai baginda Nabi SAW. Kerana apa? Kerana secara adatnya, apabila sudah mati, maka habis. Sudah habis cerita bila dah jadi tanah tak ada apa-apalah nah, tetapi kita mempercayai perkara ini kerana apa kerana yang pertama berdalilkan dengan dalil akliyah yang disebutkan oleh para ulama yang kedua kerana kita mempercayai baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau kita tengok dalam sejumlah rukun iman itu semuanya ataupun hampir kebanyakan daripadanya itu adalah perkara-perkara yang kita tidak dapat lihat percaya kepada malaikat percaya kepada hari kiamat percaya kepada qada dan qadar dan seumpamanya itu adalah semua perkara yang kita tidak dapat lihat tetapi kenapa Mengapa kita tetap saja mempercayai perkara tersebut? Tidak lain dan tidak bukan kerana kita mempercayai baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita mempercayai baginda Nabi? Tidak lain dan tidak bukan kerana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu diberikan mukjizat dan mukjizat itu adalah dalil akal. Di mana setiap orang, sama ada orang kufar ataupun orang yang beriman kepada Allah Subhanahu taala, mereka itu dapat melihat mukjizat yang Nabi datangkan. Ketika mana Nabi membelah bulan, orang kufar dan orang Islam tetap saja dapat melihat. Ketika Nabi mengeluarkan air daripada celah-celah jari, semua orang dapat melihat. Ketika Nabi bercakap dengan Dab, orang kafir dan orang Islam juga dapat melihat. Maka semua orang-orang kufar dan orang muslim ini tetap sahaja dapat melihat dalil akal yang ditunjukkan oleh baginda Nabi SAW. Maka disebutkan mukjizat itu sebagai dalil akal kerana semua orang yang berakal itu dapat melihatnya dan dapat memahami perkara tersebut di mana ianya pada adatnya tidak masuk akal. Bagaimana mungkin Dab bercakap? Bagaimana mungkin bulan terbelah? Bagaimana mungkin keluar air daripada celahan jari? Tetapi akal mengharuskan perkara tersebut kerana apa? Kerana secara adatnya itu memang ianya tidak boleh berlaku berlaku tetapi secara akal dia boleh-boleh sahaja berlaku Allah Taala boleh mencarikan adat tersebut asalnya tidak keluar air daripada tangan maka Allah Taala mengeluarkan air daripada tangan dan akal kita boleh memahami perkara tersebut jadi kembali kepada orang kufar itu mereka mengatakan bahawasanya hari kiamat tidak akan datang qala alladziina kafaru la ta'tina sa'ah hari kiamat tidak akan datang bahkan Allah Taala menyatakan hari kiamat itu akan tetap datang tapi waktunya itu tidak diketahui melalui lisan Nabi sallallahu alaihi wasallam waktunya bila akan datang itu hanya diketahui oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan ini adalah satu bentuk ujian kepada kita Allah Taala ingin melihat apakah kita ini benar-benar submit kepada Allah dan benar-benar percaya benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala apabila Allah Taala mengatakan hari kiamat akan datang maka kita mempercayai bahawasanya ia akan datang dan hari kiamat itu terbagi kepada dua kiamat kubra dan kiamat sora kiamat kubra itu adalah kiamat hari kebangkitan hari dilipat bumi dan seumpamanya dan hari kiamat sora itu adalah kematian seseorang apabila seseorang itu telah meninggal dunia maka disebutkan qatqamatid dunya alaihi telah datang kiamat kecil kepada dia maka nyata apabila seseorang itu telah mati maka terputuslah dia tidak boleh lagi nak kembali kepada dunia sudah tidak dapat maka habislah amalan seseorang itu kalau dia nak beramal cukup sekadar sehingga dia mati maka apabila dia mati habis dia akan menanti kepada hari kebangkitan yang besar maka orang-orang kufar itu menafikan perkara ini menyatakan bahawa ini adalah satu perkara yang tidak masuk akal dan orang kufar mengatakan kepada sesama mereka dalam keadaan nak mengejek baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam qala alladhina kafaru orang kafir berkata kepada kafir yang lain hal nadullukum ala rajulin yunabbi ikum idza muziqtum kullam apakah kamu perlu kepada datangnya satu orang ceritakan kepada kamu bahawasanya nanti kamu akan hancur kemudian kamu akan dibangkitkan dalam keadaan memperolok mereka mengatakan perkara ini innakum fi khalqin jadid sesungguhnya kamu ini di dalam kesesatan yang nyata katanya mereka aftara 'ala allahi kadiban am bihi jannah balilladheena la yu'minuna bil akhirati al wad ba'id bahkan Allah taala menempelak kalam mereka itu Allah taala mengatakan orang yang mendustakan hari kiamat itulah yang nanti akan berada di dalam kesesatan yang nyata dan berada di dalam azab yang sangat perih daripada Allah Subhanahu SWT. Tidakkah kamu melihat ataupun tidakkah mereka itu melihat kepada kehadapan mereka zaman yang akan datang yang terdahulu daripada mereka minas sama'i wal ard daripada langit dan bumi. Inna sya' naqsif bihmul ard au nusqit alaihim kisafan minas sama' Kalaulah kami kehendaki kata Allah Taala, Kami boleh saja buka bumi dan tenggelamkan kamu. Hempapkan kamu dengan bumi dan seumpamanya seperti yang berlaku kepada zaman dahulu umat zaman dahulu. Ataupun kami boleh menjatuhkan kepingan-kepingan langit ke atas kamu. Kisafam minas sama. Inna fi thalika la ayatan li kulli abdin Sesungguhnya, ini adalah benar-benar suatu peringatan, suatu tazkirah bagi orang-orang yang ingin bertaubat kepada Allah Subhanahu SWT. Maka inilah, tuan-tuan, suatu perkara yang kita harus benar-benar yakin akan kedatangan hari kiamat. Kerana banyak orang yang tergelincir akidahnya itu menafikan hari kiamat kerana tidak boleh difikir. Ya memang selamanya ia tidak dapat difikir kerana ia bukanlah satu perkara yang adat ia adalah satu perkara yang mencari adat bahkan ini adalah salah satu usul daripada kepercayaan Islam di mana menafikan perkara ini ternafilah keislaman daripada seseorang mudah-mudahan kita terselamat daripada perkara ini dan uh, marilah sama-sama kita merenung mentadaburkan ayat ini memahami ayat ini melihat ayat ini merenung ayat ini dengan sebenar-benarnya mudah-mudahan kita menjadi orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala mempercayai segala apa yang disebutkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan akhirnya selamat daripada azab yang pedih di hari kiamat. Wabillahi al-hidayati wa at-tawfiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.